5 benda yang anda boleh buat dengan adik anda semasa cuti sekolah. Yang pertama, main sek-sek bom-bom. Sek-sek-sek bom-bom-bom. Tak mau main lah, macam budak-budak dah. Habis tu permainan apa yang tak budak-budak? Yang kedua, berkebun. Hantu nak buat apa tu ni? Nombor 3, main bola dalam rumah. Aku terer, aku terer. Hang tak terer. Aku terer daripada hang. Terer daripada hang. Hang tak terer pun. Aku tak terer, aku tak terer. Hang lagi terer. Mana ada hang tak terer. Nombor 4, PlayStation. Ya, aku nak menang, aku nak menang. Ali, ada Shinchan kat TV. Penipu. Yang kelima, mandi bersama-sama. Yeay, cepatlah. Tunggu apa lagi? Kata nak pergi mandi. Itu saja masa yang kita ada untuk hari ini.